Malaysia secara rasmi menerima tugas sebagai pengerusi ASEAN bagi tahun 2025 daripada pengerusi sebelum ini, Lau. Upacara simbolik penyerahan tugas dibuat Perdana Menteri Lau, Son Sai Sipantone, kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim pada Jumaat. Majlis berlangsung pada Majlis Penutup Sidang Kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta Sidang Kemuncak berkaitan di Pusat Konvensyen Kebangsaan NCC di Vientiane. Pada masa sama turut diperkenalkan ialah logo ASEAN Malaysia 2025 dengan tema keterangkuman dan kemampanan. Logo memaparkan lambang ASEAN dalam kitaran berbentuk bunga raya dengan warna yang mewakili warna utama bendera semua negara anggota ASEAN. Ini kali kelima Malaysia menjadi pengerusi ASEAN sepanjang sejarah keanggotaan dalam blok serantau itu, iaitu pada tahun 1977, 1997, 2005 dan 2015. It conveys our hope that the steps we take today will endure in the long run. It underscores our determination to keep the future firmly in sight as we move forward. At all times, our actions and decisions will be guided by the principle of consensus. Together, we will reaffirm our commitment to building an open, inclusive, and rules-based regional architecture.